Satu gempa bumi kuat 7.0 pada skala Richter telah berlaku di selatan Alaska, Amerika Syarikat kira-kira pukul 1.29 pagi tadi waktu Malaysia. Menurut kenyataan dari Jabatan Meteorologi Malaysia, pusat gempa berkenaan terletak 2,149 km ke barat laut dari Vancouver, Kanada pada kedalaman 61 km. Bagaimanapun, tiada ancaman tsunami kepada Malaysia.